Assalamualaikum, hi everyone, welcome back to my channel. Okay, dalam video hari ni I akan cakap pasal produk iUNIK lagi. Kalau minggu lepas I cakap pasal dia punya Black Snail Restore Cream, but this time I akan cakap pasal another product from iUNIK. And spoiler alert, I think oily skin people, this video might be for you. Okay, so without any further ado, let's get it started. Play my intro. Okay, hi. So dalam video hari ni, iUNIK ada hantar I 3 produk untuk I try and I cuba and I bagi my honest full reviews. So today's video is sponsored by iUNIK, but the reviews are gonna be 100% honest reviews from my own experience. Okay, so let's get it started. Okay, iUNIK sent me 3 produk. First product adalah dia punya Calendula Cleansing Oil. Second one adalah dia punya Vitamin Hyaluronic Acid Vitalizing Toner. Lepas tu yang third one adalah dia punya Black Snail Restore Serum. Okay, I dah try ketiga-tiga produk ni for almost a month now. Lebih kurang dah nak dekat sebulan dah I try ketiga-tiga produk ni. Okay, jom let's start dengan first produk. Kita akan cakap pasal yang first lah, daripada start first, iaitu dia punya iUNIK Calendula Complete Cleansing Oil. So cleansing oil adalah first cleanser yang kita gunakan, oil based cleanser yang kita gunakan untuk first step for double cleansing. Okay, kenapa kita gunakan oil based cleanser? Biasanya kalau kita pakai makeup ataupun kalau kita pakai sunscreen, produk-produk itu sebenarnya bahan dia adalah oil based. Jadi kita kalau pakai cleanser biasa je, takut tak betul-betul bersihkan all the sunscreen and all the makeup daripada kulit kita. Sebab itulah kita kena first step, kita kena gunakan oil based cleanser. Korang boleh pakai cleansing balm ataupun korang boleh pakai micellar water ataupun korang boleh pakai cleansing oil. So produk ni Calendula Complete Cleansing Oil. First kita cakap pasal dia punya packaging. Dia punya packaging adalah plastik botol and dia datang dalam kemasan 200ml, which for me adalah satu amount yang boleh dikatakan generous juga, sebab cleansing oil biasanya datang dalam 100ml ataupun 150 ke, tapi ini dalam 200ml. Okay, kita cakap pasal dia punya ingredients pula. Untuk ingredients cleansing oil dia ni, this product consists of 94% plant oils dan juga dia ada calendula flower extract. Calendula flower extract ni apa dia punya manfaat untuk kulit? Calendula oil extract ni, okay, minyak calendula yang diekstrakkan daripada tumbuhan yang bernama calendula ni, dia ada properties sebagai anti-fungal, anti-inflammatory. Dia boleh membantu juga untuk soothe the skin. So korang boleh bayangkan tak, dia ada that extract dalam ni. So dalam masa korang cleanse your skin, korang boleh juga soothe the skin kalau ada irritation dan sebagainya. Okay, waktu mula-mula I start pakai benda ni, the first thing that impressed me adalah dia punya texture. Dia adalah cleansing oil tapi dalam texture yang sangat lightweight, to the point that texture dia tu macam watery tau. Mula-mula tu I macam ragu-ragu juga, I macam cair sangat ni, boleh ke dia cleanse our skin, cleanse our makeup dan semua-semua ni kan. So I pun try pakai, tapi waktu tu I terus kata kalau this is a good product, if it cleanse really well, this cleansing oil will be really suitable untuk oily skin ataupun combination skin. Dia ada mild fragrance. Okay, fragrance, the natural fragrance of the calendula I think, tapi bau yang tak menusuk. Because okay, I memang tak suka fragrance in my skincare. So bau yang ada dekat sini ni tolerable lah untuk I, and I tak rasa terganggu pun bila pakai this cleanser. So bila I pakai that cleanser, I perasan dia sangat-sangat cepat membantu untuk removekan eyeliner dan removekan all those waterproof makeup yang I pakai. And yang penting, waktu I cuci eyeliner, cuci mascara semua tu, tak memedihkan mata sama sekali. Tak memedihkan mata langsung. So I macam okay, first I pakai macam okay, best. Bila korang dah emulsify, lagilah sangat mudah untuk dia dibilas. Okay, itu adalah ciri-ciri I cari yang tak memedihkan mata. I cari yang cleansing power bagus, of course. And then lepas tu I cari yang senang bilas. Kenapa? Sebab certain cleansing oil ni, dia susah korang nak bilas. Korang kena bilas banyak kali kan. Banyak kali, barulah betul-betul korang tak rasa ada greasy residue ataupun rasa macam sisa minyak ataupun sisa makeup tu ada lagi. I rasa ini sangat-sangat sesuai untuk korang pakai everyday dan dia memang tak strip off the moisture from your skin. For oily skin people, I think this is gonna be the best cleansing oil for you. Alright? Okay, lepas korang dah gunakan dia punya cleansing oil, lepas korang dah bilas, dah rasa bersih, korang proceed lah dengan korang punya normal cleanser untuk memastikan everything yang masih lagi tertinggal tu betul-betul 100%
bersih daripada muka korang. Alright? And then lepas tu step apa? Step toner pula. Kita main Hyaluronic Acid Vitalizing Toner daripada iUNIK. Yang ini I dah banyak kali nampak dekat certain Shopee shop yang ada jual produk-produk autentik daripada iUNIK, and I nampak banyak yang bagi good reviews about this product. So bila iUNIK sent me this product, I macam okay, I cannot wait to try this one out. Botol dia ni adalah botol plastik. Okay, kalau yang clumsy macam I tak perlu nak risaulah dia punya botol. Saya cakap pasal texture pula. Texture dia macam gel, texture lightweight gel punya texture. Nampak tak? I boleh kata dia punya texture ni lebih kurang macam hyaluronic acid yang premium. Okay, kepekatan dia, tapi bila korang sapu tu dia punya melt tu macam ringan sikit lah daripada premium hyaluronic Hada Labo punya premium punya lotion tu. Okay, korang boleh tengok kat sini. Dia very lightweight punya gel but with slight viscosity to it. Tapi bila korang sapu tu memang sangat-sangat senang nak meresap. Dia tak tinggalkan any sticky residue, dia tak tinggalkan any greasy feeling on your skin. Sebab tu I suka pakai this toner waktu pagi. Okay, I pakai this toner waktu pagi sebab I rasa dia provide hydration ataupun dia buat kulit I rasa lembap yang tak terlalu overwhelming sangat, faham tak? So sebab pagi you nak everything to be sangat-sangat ringan under your makeup, under your sunscreen dan sebagainya. So yang ini memang I rasa I sangat-sangat suka pakai untuk waktu pagi. Toner ni mempunyai 45% hyaluronic acid. Untuk orang yang tak minat skincare pun, untuk yang bukan skincare junkies pun, once korang dengar hyaluronic acid tu korang dah boleh tahulah this product is very good untuk repair your skin barrier dan juga very good untuk hydrate your skin. Dia ada 45% of hyaluronic acid ataupun sodium hyaluronate. Okay, dia ada sodium hyaluronate yang mana sodium hyaluronate tu anak cabang daripada hyaluronic acid lah. Dan dia ada 5% extract daripada tumbuhan yang bernama hypothyraminoids. Okay, I hope I pronounce it right. Okay, so hypothyraminoids ni bila I tahu dia ada ingredients tu, I pun try Google apa kegunaan ataupun apa istimewanya. This plant adalah sea buckthorn plant. Okay, I tak jumpa bahasa Melayu dia apa. Tapi bila I tengok dia punya manfaat ataupun I tengok dia punya kelebihan plant ni, kenapa iUNIK mengetengahkan this plant. Plant tu, sea buckthorn tu adalah antara tumbuhan yang mempunyai kandungan vitamin C yang sangat tinggi. In fact, kandungan vitamin C dalam this plant adalah 12 kali ganda lebih tinggi daripada buah orange yang ada, yang kita dah tahu kalau vitamin C je kita ingat orange kan, kita ingat buah orange, tapi dah ada 12 kali ganda lebih tinggi daripada tu. So I macam patutlah iUNIK betul-betul emphasize yang dia ada this ingredients and dia ada 5% dalam toner ni. So selain daripada tu dia ada glycerin, dia ada niacinamide, no alcohol. I macam ingredients dia, in terms of ingredients, honestly, I memang sangat-sangat impressed. Untuk oily skin ataupun combination skin, korang memang sesuai nak pakai ni siang ataupun malam. Sebab dia punya texture tu is not too heavy. Dia sangat-sangat lightweight, tapi dia hydrating juga. So memang sangat-sangat best. Bila I pakai ni, I macam, I cannot wait to share this. Sebab dua produk ni memang sangat-sangat sesuai untuk oily skin people. Sebab selalu I banyak share pasal dry skin, dry and sensitive skin. So bila I jumpa produk yang I dah try and I think sangat sesuai untuk oily skin, I macam Okay, kena share. Let's move on to the next product. Okay, the next product adalah Serum iUNIK Black Snail Restore Serum. Okay, tada. Okay, macam minggu lepas I cakap pasal dia punya Black Snail Restore Cream, but this time I cakap pasal pasangan dia, iaitu dia punya serum. Okay, sebenarnya waktu I beli Restore Cream tu, I tak nampak terlalu banyak sangat reviews about that. Tapi I nampak banyak orang review pasal this serum and banyak yang bagi good reviews about this product. Dalam 50ml punya kemasan, korang boleh tengok kat situ. And botol dia ni botol plastik juga. Plastik kan ni? Oh tak, botol ni botol kaca. Okay, ni botol kaca adik-adik, kanak-kanak, sahabat, ni adalah botol kaca. So kalau korang clumsy, really be careful with this. Okay, let's talk about the ingredients dia. Ingredients dia yang I suka adalah ingredients dia tak terlalu banyak and tak terlalu complicated sangat. Belakang ni dalam bahasa Korea kawan-kawan. Dia ada 70% black snail filtrate ataupun snail mucin extract. I ada explain pasal snail mucin punya benefits dekat dalam previous video, korang boleh check it out. And bayangkan all the goodness tu, dia ada 70% dalam. Membantu untuk hydrate your skin, dia boleh membantu sebagai antioxidant, dia membantu juga untuk fade the hyperpigmentation, dia membantu juga untuk calm your skin, everything dalam ni, and dia ada 70% of those goodness. Okay, untuk kita tengok dia punya texture pula, korang boleh tengok ni, nampak tak texture dia? Nampak macam dia macam gooey macam tu kan? Macam snail mucin tu lah. Okay, so kita tengok dia punya texture kat sini
And waktu first time korang pakai, korang akan rasa macam alamak, ini macam pekat sangat je ataupun ini macam boleh melekit ke. Cakap dia fast absorbing tu macam pada I adalah serum lain yang lebih cepat meresap. Tapi untuk yang ni bila dah betul-betul meresap tu, nampak tak? Dia bagi that glowy effect, dia bagi that healthy glow punya effect. And dia tak melekit. Yang penting dia punya finishing tu dia tak melekit, dia tak meninggalkan any sticky ataupun gooey residue. So memang sangat-sangat best. Okay, about this product, my experience about this product adalah I suka pakai serum ni especially bila lepas exfoliate my skin. Bila exfoliate my skin, kulit I cepat memerah ataupun kulit I memang cepat ada redness and all that. So I pakai this serum untuk menenangkan kulit I. Memang the next day memang terus calm, gitu. Memang the next day memang terus calm, memang terus tenang kulit I. In terms of dia punya hydration tu memang nampak lah, the next day memang korang bangun tidur memang sangat-sangat supple your skin. But in terms of fading the hyperpigmentation, I sepanjang sebulan I pakai ni, I tak nampak any significant effect when it comes to fading the hyperpigmentation. Okay, yang ini untuk kulit macam mana? Kalau yang tadi tu I suggestkan untuk oily and combination skin, but this one I suggestkan untuk dry and sensitive skin. Oily and combination skin korang mungkin nak pakai ni waktu malam sahajalah, sebab because of the texture and dia agak lama juga nak meresap. Walaupun bila dah meresap tu korang tak rasa dia melekit pun. You guys can definitely try these products out. Dia punya toner, dia punya cleansing oil, memang I rasa ini adalah produk yang sangat affordable tapi sangat-sangat high quality. Okay, and again, this is not because diorang sponsor I bagi this product. Diorang sendiri emphasize to give honest reviews about this product. So yes, that was it. That's my reviews of all these 3 products. I will put the link of all the products down here in the description box, kat mana korang boleh cari. So check it out. So yes, thank you so much for watching. Subscribe to my channel if you haven't. Click the like button if you find this helpful. Visit my IG page. Click that follow button if you like. Thank you so much for watching. I wish you guys every happiness. See you in my next video. Assalamualaikum and bye-bye.